Antara yang berikut, yang manakah menunjukkan dasar kewangan mengembang? Apa maksud dasar kewangan mengembang? Okey, dasar kewangan ni dia fokus kepada bekalan wang dalam ekonomi. Kalau dasar kewangan mengembang, maksudnya dia nak tambah bekalan wang dalam ekonomi. Okey, so kita tengok alat dasar kewangan. Contohnya, kadar faedah. Okey, kadar faedah ni alat dasar kewangan. Kalau dia turunkan kadar faedah, adakah dia menambahkan bekalan wang? Yes, kalau dia turunkan kadar faedah, so lagi ramai dapat meminjam duit daripada bank perdagangan. Okay, so bekalan wang tu dalam ekonomi akan bertambah. So jawapan dia A. Tapi kita tengok yang soalan lain juga sahajalah kita nak tengokkan kenapa dia salah. Okay, nisbah rizab berkanun. Adakah dia alat dasar kewangan? Ya, betul alat dasar kewangan. Tapi dia kata dia tingkatkan. Okay, kalau dia tingkatkan, dia akan mengurangkan bekalan wang, bukan menurunkan. Bila dia kurangkan, itu untuk mengatasi masalah inflasi. Kalau dia tambah bekalan wang ni kan, dia untuk mengatasi masalah masalah kemelesetan ekonomi. Okay, kalau tengok yang C pula, kadar cukai pendapatan syarikat. Okay, kalau cukai ni bukan alat dasar kewangan tau, dia adalah alat dasar fiskal, sebab tu dia salah. Kalau yang D pula, kadar cukai, ya, ni pun sama. Cukai-cukai ni, segala mak nenek cukai kan? Itu alat dasar fiskal ya, bukan alat dasar kewangan. Sebab itulah jawapan dia A, alright?